Bangun, Pu Cucu Opa. Ipin ada bau ayam goreng. Betul lah. Kan akak kau tengah goreng tu. Yeay! Nak makan, nak makan. Nanti. Kita makan sahur sama-sama. Sahur? Ya, hari ni dah mula puasa. Tak ingatlah tu. Asyik ingat makan je. Mana Upin? Ada. Tidur. Pergi kejut dia. Kenyangnya. Ni 2-3 hari pun boleh tahan puasa. Betul-betul-betul boleh tahan main lagi. Iyalah tu. Nanti tak sempat setengah hari. Akak, lapar. Haus juga. Mana ada? Tadi opah tengok masa Upin, Ipin nak makan. Tak baca pun bismillah. Huh? Tak baca doa makan. Dan bila kenyang, tak cakap pun alhamdulillah. Lupa lah. Maaf, Papa. Niat puasa dah baca? Nanti jangan cakap lupa. Ha, tak payah puasa. Aduh pula macam tu. Kita orang nak baca lah ni. Ha, baca kuat-kuat. Opah nak dengar. Nawaitu saumah wajin an ajai fagi syahri Ramadana hazi hissanati lillahi ta'ala. Apa jawapan ni? Amboi, rajinnya adik-adik akak ni. Tak pergi ngaji ke? Hari ni tak ada ngaji. Ustaz demam. Ya, kalau macam tu, boleh tolong akak. Kan? Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Lepas ni, kita orang nak pergi main. Yeay, dah siap. Cik Mipin, kawan-kawan mesti dah tunggu nak main. Nanti, korang kena tolong belikan ayam. Ada duit? Boleh je. Lepas beli, balik cepat. Baik, bos. Cepat, ikut cepat. Kalian. Diorang main apa tu? Jom pergi tengok. Tapi, akak suruh pergi beli ayam kecap je. Diorang main apa tu? Pin! Diorang main lumba bot kernas! Diorang nak main juga? Boleh? Boleh. Tapi siapa kalah, kena belanja sama orang ABCD. Betul? Korang tak puasa ke? Puasa! Kenapa kita tak puasa? Tak sahur pagi tadi. Semua pergi. Mari balik. Buang masa je lah balik. Baru balik? Apa sakit tu? Pun kak. Kak, janganlah marah. Kan boleh puasa. Betul-betul. Sabar je lah. Pergi mandi cepat. Cepat jalan. Ha, tunggu apa lagi? Upin, Ipin.
Aku nak balik berbuka. Eh, bukan kau puasa pun. Cepat, Ros. Kejap lagi dah nak berbuka. Ya, apa? Ini je. Amboi. Sudah gaharu cendana pula. Sudah tahu bertanya pula. Nak kenalah ni. Siapa suruh lupa beli ayam? Upin, Ipin, suka puasa? Suka. Seronok? Seronok. Tapi kenapa Opah tengok macam tak seronok? Nampak masam je. Sebab makan tak sedap. Tak ada yang gurih. Sebab Angah marah. Salah siapa? Itu lah. Tahu pun. Lain kali buat kerja dulu. Lepas tu baru pergi main. Faham? Faham, apa? Tak baik merungut dan marah-marah depan rezeki yang Tuhan bagi. Kita patut bersyukur ada makanan. Minta maaf ya, Kak. Yelah. Lain kali jangan buat lagi. Janji. Janji. Ha, macam itulah. Baru seronok nak berbuka, kan? Allahu Akbar, Allah. Dah, baca doa buka puasa. Ingat lagi? Ingat. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Ada telur. Hati-hati, Upin. Yelah. Ayam tengah mengeram telur, memang garang. Jangan kacau. Pergi cari telur tempat lain. Rumahku. Yeay! Easy je. Kita orang? Oi, dah habis kutip ke? Bawa sini semua telur tu. Dah! Isan nak pergi mana tu? 22. 23. 24. Atuk nak buat apa dengan telur-telur ni? Jual lah. Boleh dapat duit raya. Banyak ni.
Boleh Mail tolong jualkan? Terima kasih Mail. Baik hati kau. Sama-sama. Baik ada makna tu. Nak cari pahala. Yalah tu. Tadi kata dah habis bateri. Poh, tipu kita orang ya. Tak baik tau. Kuranglah pahala puasa kau. Tipu sunat tak apa. Yalah tu. Mana ada tipu sunat? Dah tipu tu, tipulah. Huh, dengar tu Isan. Ya, aku salah. Aku minta maaf. Lain kali, cakap terus terang. Jangan menipu. Lebih-lebih lagi di bulan puasa ni. Kena jaga perbuatan dan percakapan kita. Yelah. Dah tu, ambil ni. Nah. Ha? Ha, Isan. Izi. Baik, Atuk. Atuk memang baik. Lebih-lebih lagi bulan puasa. Kita kena berbuat baik dan rajin memberi dari menerima. Dah habis balik. Atuk nak keluar. Okey. Terima kasih, Atuk. Sampai esok. Tak sabar nak makan telur ni. Betul-betul pun so. Jangan nak kacau orang. Pergi ngaji cepat. Akak ni. Tak terkejut pun. Kuih raya. Sedapnya. Akak nak buat kuih raya ke? Haa. Tak lama lagi kan raya? Yeay! Raya! Ibu nak kuih baru. Akak buat ya. Amboi. Suka hatinya minta. Buatlah sendiri. Alah akak ni. Kita orang tolonglah akak buat. Macam mana? Nantilah tengok. Sebab tahun ni, akak nak buat kuih yang istimewa. Kuih apa? Adalah. Tak nak bagi tahu. Alah, kau. Sibuk je. Sini. Kuih apa tu? Tak pernah dengar pun. Mestilah tak pernah dengar. Sebab baru pertama kali akak nak buat. Assalamualaikum. Opa! Tak pergi mengaji lagi? Opa pergi mana? Pergi jalanlah. Sibuk je nak tahu. Ha, tadi Opa ada dengar nak buat kuih. Kuih apa? Opa, sini. Ha? Kenapa? Dah. Pergi mengaji. Nanti lambat. Usah, kau kalah. Akak, nak pergi mana? Tunggu. Nak pergi bazar Ramadan. Thank you.
Ini dia yang dicari. Mana kuih? Yang mana satu? Lagi yang ini? Yang ini? Yang ini? Ha, yang tu pun. Akak, ini semua bukan kuih yang akak cakap tu. Kata nak cari kuih tunjuk. Ini semua kuih tunjuk lah. Tengok akak tunjuk lagi. Bang, yang ini dan yang ini. Okay. Nak dua ya? Lagi? Itu. Ada satu tu. Ada tu. Yelah kita orang ingat ada kuih nama kuih tunjuk. Haa, rupanya kuih beli. Patutlah upah gelap tadi. apa ni? Itu dodol. Dodol? Nak. Itu suka dodol. Upin pun. Abang, nak dodol. Yang ni. Amboi, dah pandai tunjuk-tunjuk. Akak ajar. Senang kan? Payah pun nak buat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftortu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dodol. Akak, mana dodol tadi? Mana akak tahu? Kan korang yang pegang. Dodol apa? Tadi dekat Bazar Ramadan, dia orang beli dodol. Oh. Ni aku punya. Ni kau punya. Untuk opah tak ada. Kesian opah. Opah ambil upin punya, kita orang boleh kongsi. Tak apalah, korang aje makan. Opah dah biasa makan dodol ni. Upin, Ipin, makan nasi dulu. Baik, Upa. Kau makan elok-elok? Boleh? Boleh. Amboi, sedap sangat ke dodol tu? Sedap. Dulu bila nak raya, satu kampung gotong royong buat dodol. Kenapa sekarang tak buat? Yang rajin dan suka nak buat, semuanya dah tua dan tak larat. Macam opa. Orang muda semua tak rajin. Yelah, siapa rajin nak mengacau dodol sehari suntuk? Penat. Wah, macam seronok je. Seronok main. Nanti sekejap je kacau, dah tak larat. Popo, buatlah dodol raya ni. Kita orang tolong. Seronok juga kan? Nanti kita tanya Tok Dalang. Dia ada kawah besar. Yeay! Buat dodol? Boleh juga. Dah lama Atok tak buat dodol. Apa? Buat dodol? Isam boleh tolong Atok? Tolong makan! Boleh tolong aku kacau dodol. Ha, kalau macam tu, mari kita buat sama-sama. Oh, yay! Nanti boleh bagi-bagi dodol tu. Betul. Ha, eloklah semua dah datang. Sekarang pergi bersihkan kawah tu. Ingat puasa. Jangan main air. Nanti korang saja minum. Batal pula puasa. Ya, bos. Ha, cuci bersih-bersih. Kita nak guna buat dodol tu.
Letakkan kawah tu kat situ. Cepat. Eh, tak kuat. Tepi-tepi. Kuatnya tu. Fuyuh. Tengok orang lah. Bawakan kayu-kayu tu. Mula-mula, masukkan pacuhan santan dengan tepung pulut. Lepas tu, kacau lah. Kacau sampai sepati. Ha, dah sepati pun. Barulah masukkan gula. Kacau. Jangan berhenti kacau. Ayat tu. Sedap ni bau. Oh, mana ada? Dah, dah. Meh atuk kacau. Dah tu. Ha, dah masak pun. Yeay! Masak tu betul. Ui, bolehlah jual. Penyemak ini, dah lah tak tolong. Datang je nak jual. Betul-betul-betul. Dodol ni untuk kita semua. Yelailah. Gurau pun tak boleh. Hai, Mak. Ha, siapa nak rasa? Saya. Ini lagi seorang. Bila nak makan je, baru ada. Yalo, kamu semua kan puasa? 2-3 kali makan laksa, saya pun boleh rasa. Hai! Jangan makan depan dia orang. Pusing. Sedapnya. Saya suka. Nah, ambil seorang satu. Allahu Akbar. Upin, cepat. Jom, akak dah panggil tu. Sungguh kau. Yelah. Selamat Hari Raya, akak. Sinar surah yang cerah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai apa korang? Ipin. Siapa tu? Jom. Kawan, mari balik kampung. Mesti orang kampung rindu.